Hai YouTube, kita berjumpa kembali. Saya Sean daripada Blaster Mania. Haha, jangan bersedih, kita masih berjumpa-jumpa lagi ya. Melainkan kalau anda dah jemulah tak nak tengok muka aku lagi walaupun tak nampak muka. Okey, kita ada lagi unboxing yang istimewa pada hari ini. Model baru dan sambil-sambil kita keluarkan model baru ni, ada pula yang tanya, kata Blaster dah kena ban, tapi kenapa seminggu ada 2-3 kali unboxing pula? Untuk pengetahuan anda, Blaster yang kami order daripada China semua adalah di order 2-3 minggu lepas. 2-3 minggu lepas pula, 3-4 minggu lepas dan barulah sampai di sini ya. So barang ni kita order sebelum China kata nak ban Blaster lagi. So sekarang kita dah dapat. Bukan kita kata suka-suka nak cerita pasal China ban Blaster sebagai satu apa, ada orang kata marketing strategy nak melariskan sales. Kita cakap lah China nak ban Blaster lepas tu untuk melariskan sales yang di tangan. No, tak ada perkara macam ni dan tak perlu buat perkara macam ni pun kerana benda ni memang laku keras. Tak perlu apa-apa berita pun memang laku keras ya. Okay, so penerangan saya dah buat, apa yang anda nak cakap, anda cakap lah. Alright, so ini dia model kita pada hari ini. Model yang menarik daripada siapa ni? Ini Li Hui, Li Hui. Siapa Li Hui? Li Hui yang keluarkan model paling popular, Li Hui Chris Factor lah. Okay, yang kualiti dia memang cantik. So kali ini nama dia Li Hui SLRAK. Ini upgraded version. Dia punya pattern macam ni kan? Nampak macam ala-ala Marvel Avenger. So dia macam kartun-kartun sikit, ada merah-merah sikit kan. Kotak dia memang cantik, memang menarik kotak dia. Nampak kelas saja, licin. Benda daripada Li Hui memang cantik lah. So kita lihat lah apa yang ada dalam box. SLR memang dah popular, terkenal kan brand SLR daripada Jingji. Ni sekarang saya tak tahulah kenapa dia panggil SLR, tetapi memang apa-apa yang SLR punya pun memang best lah. Okay, so dimulakan dengan user menu. So ni user menu dia. Dia ada ajar cara nak pasang muzzle head. Sebab muzzle head dia diasingkan, dia bagi muzzle head yang besi tau. Benda ni besi, berat. Okay, muzzle head besi hitam satu. Lepas tu dia ada ajar cara macam mana nak pasangkan dia punya top receiver yang boleh tukar. Nanti saya bagi tahu kenapa nak tukar ataupun macam mana nak tukar. Ada ajar cara macam mana nak adjust ketinggian motor kalau dah lari sikit. Dan ada cara ajar macam mana nak fold dan unfoldkan bud tu. Masukkan gearbox dan masukkan bateri. Alright, so ni kita letak tepi. Dia ada bagi sling . So sling ni tak payahlah tunjuk sangat. Ada cermin mata keselamatan, ini yang penting. Walaupun anda tak boleh main dan tak boleh main lagi pada masa hadapan, tapi kalau anda berpeluang untuk main Gel Blaster, pastikan anda memakai cermin mata keselamatan sentiasa kena ada. Lepas tu dia ada botol, tak penting sangat botol dia. Lepas tu ada ini. Dia punya mag. Mag dia panjang jenis AK, tapi kualiti dia memang cantik. Daripada Li Hui punya finishing memang macam ni bunyalah. Okay. Right, dan ada ni dia span sajalah untuk protect. Okay. So, ini kita punya hero hari ni Hero kita yang bernama SLRAK. Pasti anda rasa pelik, kenapa ni warna oranye? Okay, tak apa. Jangan risau, kita ada rahsia di belakang ni. Nampak?
dia siap, dia ada bagi yang ini. Artinya ini adalah cover lah. Receiver, top receiver punya cover. Yang orange ni sebenarnya dia nylon. Dan yang ni metal lah, besi. Alright. So saya rasa ada sedikit jawbo di sini. Dan tak ada benda lain dah. So memang model Li Hui sudah terkenal lah dengan tanpa bateri dan tanpa charger. So anda kena dapatkan bateri dengan charger sendiri. Alright, so kita tukar angle dan kita lihat secara lebih detail. Jom. Okay, so kita dah sampai di sini. Mula-mula kita cerita pasal ini dulu. So kalau anda lihat lah, ini sekarang dia memang daripada nylon lah. Ini kepingan ni, nylon. Dan dia memang cukup prihatin lah. Dia bagi yang ni, metal. Ha, ni besi lah. So anda boleh gantikan di sini. Keluarkan pin yang ni, masukkan ni saja. Supaya dia nampak lagi lah tactical kan. Tapi bagi saya tak letak pun tak apa macam ni. Walaupun tak adalah pelik sangat. Tapi kalau anda nak tukar, bolehlah tukar ni ya. Okay, ni memang daripada metal. Lepas tu kita tengok mag dia. Ha, nampak? Mag dia memang consider cantik. Dia ada tulisan carving semua dan agak panjang lah. Memang mag AK kan. Dan masukkan jawbo di sini. Naikkan yang ni. Ha, macam ni. Dia look jawbo di sini. Alright. Dan di bahagian depan ni, dia ada muzzle lah. Muzzle ni besi tau, seketul ni. Siap dia ada tulisan SLR. Ini memang seketul besi ya. Dan nak pasangkan dia ni, dia ada bagi satu spring. Satu spring. Lepas tu yang ni. Kalau anda pernah tengok AKA punya kan, dia macam ni. Masukkan ini kat lubang ni. Spring. Lepas tu besi yang ni sekali. Artinya yang ni. Masukkan sekali dan putarkan. Di bawah ni dia ada ni lekuk-lekuk lah. So lekuk-lekuk ni lah yang akan tahankan yang ni. So dia akan lock on position lah. Sebelum anda nak masukkan tu, anda tekan yang ni. Tekan dulu, baru putarkan yang ni masuk. Dan yang ni pun cukup berat tau. Yang ni hampir 90 gram lah sebiji yang ni. Besi ni berat. Okay, anti-clockwise lah. Artinya arah lawan jam. Okay, dah hampir habis tu, lepaskan tangan. Lepaskan tangan. Bagi dia lock. Bagi dia tahan. Macam tu. Dengar tak bunyi dia? Okay. So, dia ada bagi satu yang ni. Satu lagi. Saya tak sure pin ni untuk bagian apa. Belum lagi dikenal pasti UFO yang ni. Tak tahu apa lagi. Kita letak tepi lah. Sehingga saya tahu apa benda ni, saya bagi tahu. Okay. Seperti kebanyakan AK. So, ni saya pun letak tepi. Memang anda kena masukkan mag daripada tepi ni dulu. Pucu dulu. Masuk, tolak. Dan mag AK kali ni ataupun Li Hui kali ni. Dia punya mag ni dia tak goyang-goyang lah. Dia memang lekat. Kuat. Kalau AK-AK lain, dia memang goyang-goyang sikit. Dan tempat nak masukkan bateri di bahagian depan. Anda kena perhatikan depan ni ya. So di sini ada satu, panggil apa ni, tonjolan. Ke ada satu titik ni lah. Dia boleh ditolak juga, nampak? Dia boleh ditolak. Kalau anda nak masukkan bateri, anda kena tolakkan yang ni ke dalam. Tolak yang ni ke dalam. Dan tolak ni ke atas. Ha, baru dia lilis. Inilah tempat bahagian bateri ya. Bateri chamber dia. So memang bateri tidak dibagi. So biasalah Li Hui kedekutnya. Anda kena dapatkan bateri sendiri ya. Ruangan di sini tak boleh masukkan bateri yang besar sangat. Tapi saya rasa yang standard-standard punya okey lah. Saya gunakan 7.4 volt saja. So masuk bateri dulu. Dan tutup balik. Sekejap, panjang sangat. Tak boleh masukkan bateri besar. Semua AK memang macam tu lah. Lock balik. Okay, so dia ada features-features yang ni. So kita tengok dulu secara dekat lah. But dia memang daripada nylon. Ada QD sling. Dia ada tulisan SLR di sini. Consider cantik. Dan ni ada read owner's manual before use. Dia punya hand grip yang ni daripada MOE AK. Motor dia kat bawah ni. Memang daripada Li Hui ke finishing dia
licin lah, cantik. Atas ni safe, kalau safe tak boleh tolak. Dan kalau bawah ni semi, bawah sekali ni auto, okay. Dan di sini dia juga model ni dia ada blowback lah. Nanti saya tunjuk blowback dia. Alright, di sini ada tulisan lagi, made in Syria. Ada nama-nama lagi. Dan bahagian ni semua daripada nylon lah. Nampak dia punya handguard, dia punya mazu. Sebelah ini pula, di sini ada tulisan SWR. Okay, di sini ada tulisan SWR. Cuma bawah dia, dia tak ada rail lah. Anda kena pasang lah sendiri. Okay, untuk detail-detail dia sikit. Dan dia ada ni untuk lekatkan scope anda lah kalau ada. Alright, so kita cerita pasal bat pula. Bat dia boleh fold lah. Kalau anda nak foldkan bat dia, anda kena angkat ini ke atas sikit. Nampak dia bergerak kan? Nampak tak? Dan lepaskan bahagian sini. Angkat, nantinya anda tolak lah. Tolak, sehingga dia lepas, baru anda boleh putar. Yep. Ha, macam tu. Kena lepaskan dia, boleh tutup. Kalau dah tutup, buka balik. Kena angkat juga. Dia dah lock macam ni ya. So, lagilah tactical kan. Kalau nak tutup balik bat tu, kena angkat juga. Tolak ke atas sikit. Ha, pusingkan yang ni. Dan kalau anda nak tukarkan bahagian yang ni, di sini ada satu button. Tekan. Ha. So, keluarkan pin yang ni. Dan tukarkan yang metal ni lah. Kalau anda nak. So, ni bahagian dalam dia macam ni. Dan sekarang kita dah masukkan bateri. Kita try semi dia macam mana. Ha, nampak? Ini memang blowback lah, auto. Ha, kalau dia tutup dia macam ni lah. Ha, selain daripada rensiang punya AK, saya rasa dia punya blowback ni pun memang tak kalah lah. Tak lari jauh dengan blowback rensiang. Tapi rensiang punya lagi kuat lah. Dan ini memang daripada finishing dia memang licin, cantik. Siap dia ada bagi ni besi lagi lah, menambahkan keberatan dia kan. Dengan mag dia pun cantik, memang cun. Alright, sekarang kita timbang. Selepas kita timbang, kita buat close up. Dan kita pergi kepada FPS testing. Alright. Okay, so kalau yang ni 1795 masuk dengan mag 1.9. Kalau anda gunakan yang ni, mesti 2kg lah. Contohlah kalau masukkan yang ni. Oh, tak nampak kan? Ha, 2-1 lebih. So kita tolakkan yang nylon tu pun memang 2kg lah at least. Perasaan di tangan memang full. Sedap. Okay. Panjang. Ukur panjang dia sikit. Okay. Jumlah kepanjangan dia 71cm. 71cm dengan bat. Kalau tanpa bat 50cm. Alright. So sekarang kita pergi kepada close up. Selepas close up kita pergi kepada FPS testing. Alright, so kita dah sampai di sini untuk FPS testing. Ini kita punya Lihui SLR AK dan ini adalah mag lah. So mag ni sudah dimasukkan gelbow lah. Sudah dimasukkan penuh dengan gelbow. Okay, gelbow lah. Okay, gelbow ni adalah gelbow Milky 7-8mm. Kalau anda picit, dia memang pecah, tak bahaya lah. Masukkan pada plaster.
masukkan belah kiri dulu dan tolak ke atas, dan kita check sama ada model ni ada Mac Prime ke tak. Tarik charging handle. Ha, ada. Dengar tak? Alright, jom kita try shoot dulu ah. Okey dah. Sekarang jom kita test FPS ya. So ini kita punya chrono. Chrono dah ready. Sekarang kita try dengan semi dulu. Alright, so sekarang kita try dengan semi ya. Okey, tadi tu pecah lah tu. Okay, so kita try auto pula. Alright, disebabkan saya menggunakan battery 7.4 volt, so dia dapat dalam 9 lah ROF dia, 9 biji satu saat. So AK biasa lebih lambat lah. Okay, so FPS kalau nak lihatkan ya, yang tadi dia dapat dalam 270. Artinya 26 lebih ke 270 lah. Consider stable. Dan memang 250 ke atas dah hampir ke 270 FPS dia. Memang consider dah bagus lah ni. Alright, kita jumpa lagi. Kita jumpa kembali di belah dalam. Okay, so kita dah kembali ke sini. Selepas anda menyaksikan FPS dia tadi, mula-mula tu dia macam pelik sikit kan, disebabkan dia dekat sangat dengan dinding. So dia kena dinding, gearbox kena dinding, pecah dia melantun balik. That's why dia macam pelik sikit. Lepas tu saya dah adjust, sengit sikit, dia dah lantunan yang pecah-pecah tu tak kena kepada chrono tu, so dia dah okay. So boleh dapat bacaan FPS average dalam 260 ke 270. So consider memang ni spring dia kuat lah. Saya tembak tadi, accuracy dia juga consider okay. Tapi kalau anda nak tambahkan hook up ke apa, bolehlah tambah ke depan kan. Okay, quality memang dah cun lah, cantik. Kalau anda rasa pelik bahagian orangnya ni, memang dia ada bagi besi ni ya, boleh hitamkan dan bertambahlah lagi berat. So barangan daripada Li Hui memang semua licin-licin lah. Kalau anda boleh nampak, finishing dia memang smooth. Perasaan di tangan tak payah cerita lah, memang berat lah ni. Model ni 2 kilo. Dengan size dia yang boleh pendekkan bat dia, memang tactical lah. Memang tactical lah. Alright, so kepada anda yang baru saja mengikuti channel Blaster Mania, belum terlambat lagi untuk anda tekan button subscribe dan juga butang loceng di sebelah button subscribe tu, supaya anda tidak ketinggalan lah mana-mana update ataupun upload daripada kami. Okay, saya rasa sampai di sini saja. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Memang akan ada video akan datang. So saya Sean daripada Blaster Mania. Bye bye.